Dah nak habis dah. Tapi tak tahulah, saya tak pandai lah. Kali seller kena buat tunjuk video lah, membantu orang. Tak pandai sangat teknikal ni. The vehicle, explosive are often used by engineers in construction projects. Kenapa dia kahwin dengan Nizam? Mami nak ucapkan terima kasih pada Nizam ya. Apa yang Kak Nin nak berapa ni? Untuk dia orang tak sampah dalam tu. Bila sampah tu dah start bertimbun nanti dia orang bakar lah. Sebabkan dia macam satu lubang kawah gitu. Dia akan menakung. Benda ni dah pun dipasang dan inilah siaran dia. Okey, dia punya tu adalah HD. Tidak ada masalah kita mengamalkan satu demokrasi, satu sistem demokrasi.
忘记。